TV KPM. Saya tak sangka cikgu-cikgu kita sebenarnya ada bakat terpendam. Pakai mask cikgu, jangan lupa. Pelitup muka. Okey, yang penting adik-adik assalamualaikum. Sekarang ini adik-adik sedang menonton Teroka di TV KPM bersama Akak Eli Arifin dan juga cikgu-cikgu yang sangat berbakat tadi. Boleh menari kuda kepang semua ni. Nak semput dah ni. Tak nak semput cikgu. Baiklah, yang penting jangan lupa SOP kita, jaga penjarakan sosial, jaga kerap sanitasi tangan dan juga sentiasa memakai pelitup muka dan cuci tangan. Bila pakai pelitup muka tu, setiap kali keluar rumah, kena pakailah. Okeylah cikgu, sekarang ini kita nak perkenalkan guru-guru kita, tapi sebelum tu kita buka dulu kita punya pelitup muka, simpan dalam bekas supaya menjaga kebersihan. Ataupun letak dalam poket pun boleh cikgu. Tak apa, saya ada pelitup muka, penyimpan yang bekas pelitup muka. Bekas dia yang sendiri. Yang memang khas punya. Khasnya. Hebat cikgu, yang banyak. Ini pun sebabnya ada kaitan dengan apa yang kita nak belajar hari ini. Okey, hari ini kita akan belajar pendidikan seni visual dengan pendidikan khas. Ya, saya. Betul cikgu? Ya, saya. Okey, sekarang ini saya bersama dengan cikgu Tukiran dan juga cikgu Harun yang baru saja menari kuda kepang kat depan tadi tu. Ya. Okey. Kita belajar hari ini pendidikan khas, pendidikan seni visual, subjek dia lukisan dan garisan tahap 1. Tahap 2. Tahap 2 tahun. Ya, Tahun 6. Okey, cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan dulu kita punya murid-murid dalam talian. Ada siapa sebenarnya ni? Cuba kita lihat, tengok. Mari kita saksikan siapakah jaga. Yang penting jaga penjarakan sosial, cikgu. Saya. Betul. Mari kita saksikan siapa adik-adik ada dalam talian. Hai semua. Assalamualaikum. Okay. Fazlan. Okey, kita kenalkan seorang-seorang dulu. Kita mulakan dengan Fazlan boleh? Fazlan boleh buka mic. Fazlan, angkat tangan. Fazlan. Buka mic. Okey, kenalkan diri. Nama saya Muhammad Fazlan bin Mahmud. Yeah. Okey, dari kelas? Okey, Muhammad Fazlan ni dia di kelas PK1. Okey, PK1. PK1. Okey, seterusnya Muhammad Amir. Muhammad Amir. Amir, angkat tangan Amir. Okey, Syazwan, kita mute mic dulu boleh Syazwan? Okey. Inilah murid khas saya. Okey. Ini Muhammad Syazwan sekarang ni dalam talian. Amir, okey, Amir boleh kenalkan diri dulu Amir. Nama saya Muhammad Amir bin Ambu Bugu. Okey, pandai dah. Seterusnya Muhammad Syazwan. Kenalkan diri.
Muhammad Sazwan. Sazwan ke kanan sikit sayang. Awak separuh muka awak tu. Sazwan tak nampak sikit. Kena sikit. Rugilah tak nampak kat TV. Kanan sikit. Boleh? Sazwan. Buka mic dulu sayang. Off. Ayo. Okey. Buka mic. Lepas tu kenalkan diri boleh? Okey. Syazwan daripada kelas PK. PK satu juga. Satu juga. Okey, yang seterusnya adalah Seri. Satu-satunya bunga. Seri Zarahana. Yeah. Okey. Boleh buka mic, kenalkan diri? Ungu ini. Hai. Seri. Kenalkan diri boleh? Kita panggil. Hilang. Okey. Saya nak pasal tuan. Okey, tak apa. Mungkin mereka ni malu-malu lagi ya. Tak biasa lagi. Terima kasih adik-adik daripada sekolah. Yang bertudung ni, yang perempuan ataupun bunga ni seorang adalah Sri Zaharana. Zaharana. Okey. Mereka ini semua daripada Sekolah Kebangsaan SMK Durian Tunggal Melaka. Bukan, Ali. Bukan? Ya. Kita semua dari Sekolah SK Orang Kaya Ali. Sekolah Kebangsaan Orang Kaya Ali, Johor. Ya. Muar Johor Ali. Orang yang kaya, sekolah yang kaya. Cikgu tak kaya lagi, belum kaya lagi. Nanti lepas ni kaya, insyaAllah. Cikgu kaya budi bahasa. Tak apa, cikgu. InsyaAllah. Okey. Baiklah, cikgu boleh teruskan. Apa nak tanya, apa pentingnya pelajaran lukisan dan garisan ni, cikgu? Okey, sebenarnya untuk membuat lukisan ni awal-awal sekali kita memang kena belajarlah berkaitan dengan garisan ini. Okey. Tapi sebelum kita memulakan kita punya pengajaran kita, jadi kita ada latihan senaman tangan dahulu. Cikgu Harun akan tunjuk bagaimana senaman tangan itu. Wow. Okey, silakan Cikgu Harun. Baik. Memerik semua. Semua genggam tangan. Genggam tangan. Okey. Hulur tangan awak ke atas. Baik, dalam kiraan 5. Okey, 1, 2, 3, 4, 5. Okey, depa tangan. 1, 2, 3, 4, 5. Dan ke hadapan semula. 1, 2, 3, 4 dan 5. Okey, tutup tangan. Baik, sekarang turun ke hadapan, bawa tangan ke hadapan. Okey, kat dada lah. Ke bahagian dada. Buka tangan. Buka tangan. Okey. Jari awak buka. Baik, sekarang murid lihat apa yang ada pada tapak tangan masing-masing. Alien ada. Kat Alien ada tak? Tak ada, saya alien tak ada. Alien. Janganlah macam tu kali. Ada garisan. Pandai, bagus. Pandai. Ya, itulah di dalam tangan kita ni. Di atas tapak tangan kita ni terdapat banyak garisan. Ada garisan yang macam mana, Kak Eli? Saya ada macam bentuk M pun ada. Garisan. Garisan itu akan membentuk sesuatu. Ada yang berbentuk melintang, ada yang bentuk menegak. Okey. Ini. Ini apa, garisan lipatan jari? Ya. Ada garisan melengkung. Kemudian ada juga garisan melintang. Jadi itulah yang terdapat pada tapak tangan kita. Kalau kita lihat ada macam seperti huruf I dan juga seperti huruf V. Huruf V. Jadi setiap orang mempunyai garisan pada tapak tangan mereka. Dan garisannya pastinya berbeza setiap manusia. Jadi pada hari ini kita akan belajar tentang garisan. Bagaimana garisan boleh membentuk satu rupa dan menjadi satu bentuk tiga dimensi. Jadi sebelum tu kita akan tanya dulu terlebih dahulu kepada murid-murid kita. Okey, saya panggil Zahra. Okey, Zahra, boleh tak Zahra terangkan? Cikgu.
sebelum kita bagi Zahra terangkan dulu, kita nak rehat sekejap boleh cikgu? Okay, boleh. Ya, boleh. Ah, saya rasa macam dah haus. Okey, kita rehat sebentar bagi cikgu-cikgu ni ambil nafas sebab tadi kan dah menari kat depan ni. Betul. Jadi kita kembali di Teroka di Didik TV KPM. Bye. Okay, jumpa lagi. Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Hai Taki. Taki tengah buat apa? Tengah lupa apa? KPM. Kembali di Teroka di Didik TV KPM bersama saya Eli Arifin dan juga cikgu-cikgu dari Sekolah Kebangsaan Orang Kaya Ali Johor. Ya, yeah, betul Eli. Semoga kaya lah lepas ni cikgu. InsyaAllah. Amin. Dan juga kita ada murid-murid dari sekolah yang sama dalam talian dari kelas pendidikan khas. Yeah. Okey, cikgu. Cikgu Tukiran dan cikgu Harun, mungkin boleh kongsikan sedikit tentang apa yang kita belajar tadi? Okey, kita akan belajar berkaitan dengan lukisan tapi kita khusus kepada unsur seni iaitu garisan. Okey, seperti mana yang kita lihat pada video tadi. Okey. Okey, kita dapat lihat seorang kanak-kanak yang berumur 2 tahun tapi dia boleh membuat, dia dah dapat membuatkan garisan. Tapi dia buat tu dia tidak tahu apa yang dia luahkan. Contohnya tadi ibu dia tanya, apa yang Taki buat? Dia kata buat teksi kan. Sebenarnya budak anak dia tu conteng-conteng saja. Jadi bila kita lihat nanti dia akan murid-murid kita ni dia akan lebih tahulah okey apa kegunaan garisan jadi. Tapi sebelum tu saya nak tanyalah dengan beberapa orang murid saya di belakang ini. Okey, Zahra, boleh tak Zahra terangkan apa maksud, apakah dia lukisan Zahra? Sangkut dah mungkin. Okey. Zahra, tu. Zahra. Mungkin teknik, masalah teknikal sikit dekat talian. Zahra dengar tak? Hello Zahra. Dengar tak? Dia mungkin lambat sikit kot nak sampai. Cikgu pilih pelajar lain boleh? Okey, saya Mama Fadlan. Mama Fadlan. Oh sama juga. Oh sama juga. Amir. Mama Amir, boleh terangkan Amir? Lukisan tu apa Amir? Okey, kalau ni saya teruskan. Tu. Siapa? Zahra, boleh Zahra? Oh, Amir, Amir. Amir boleh terangkan apa maksud lukisan? Lukisan dan garisan adalah lukisan adalah hasil seni dua dimensi yang menggunakan kertas kering. Media kering. Media kering. Pandai. Okey, terima kasih Amir. Okey, saya nak... Okey, kita
Okey, Zara, apa dia lukisan Zara? Zara boleh terangkan? Zara, boleh terangkan Zara? Lukisan tu apa, Zara? Lukisan adalah seni dua dimensi yang menggunakan media kering. Ya, betul. Pandai Zara. Okay. Pandai Zara. Okey, saya ulang. Lukisan adalah hasil seni dua dimensi yang menggunakan media kering. Okey, jadi untuk melukis, kita perlu masukkan dengan unsur-unsur seni, iaitu seperti garisan, jalinan, ruang, rupa dan bentuk. Nanti hasilnya akan menjadilah satu karya lukisan. Okey, jadi bila kita nak untuk menghasilkan lukisan, kita kena masukkan unsur-unsur seni supaya hasil yang kita hasilkan nanti ianya lebih menarik. Okey. Okey, itulah maksud lukisan. Okey. Okey, seterusnya. Baik, murid-murid semua, assalamualaikum. Sambut jumpa kita semula ya. Baik, hari ini cikgu nak terangkan pelbagai jenis garisan yang boleh dibentuk, digunakan untuk membuat hasil-hasil lukisan. Baik. Ada 10 jenis garisan. 10 jenis garisan yang murid-murid perlu tahu untuk menjadikan ia satu lukisan yang berkesan. Baik, yang pertama, saya tunjuk garisan ini. Apakah nama garisan ini? Siapa nak jawab mak murid saya ni? Cikgu pilih. Ada 3 orang je tinggal ni. Saya bagi Fadlan lah. Fadlan dulu. Fadlan Muhammad Fadlan jawab. Apakah bentuk garisan ini? Garisan? Dia. Apakah bentuk garisan ini, Muhammad Fadlan? Man? Ada masalah teknikal sikit, cikgu. Okey, tak apa. Cikgu boleh terangkan dulu maksudnya. Okey, baik. Disebabkan ada masalah teknikal. Baik. Ini ialah bentuk garisan melintang. Melintang. Cuba kita betul tengok dia, betul cikgu. Tak apa yang kata cikgu Tiran ni. Okey. Sorry. Sana cikgu. Okey, ini ialah bentuk garisan melintang. Baik. Garisan melintang ni biasa kebiasaannya kalau di persekitaran. Dia berkait dengan benda ataupun alatan lah. Baik, ada banyak alatan yang berbentuk melintang. Contohnya di dalam kelas sendiri. Jadi saya nak soal jugalah ni. Kalau boleh saya nak soal anak murid saya. Apakah alat atau bentuk yang terdapat di dalam kelas awak sendiri bendanya bercahaya? Apa dia? Zara. Ya? Siapa tu Amir ya? Di mana kita boleh jumpa Amir? Jazwan. Di mana kita boleh jumpa bentuk garisan ni dalam kelas awak? Lampu. Lampu, lampu apa? Kalimatang. Lampu kalimatang ya, yang di atas kepala awak tu, cuba tengok. Nah, dia mesti ada. Tengok di atas, tengok di atas. Tiang gol, lampu kalimatang, dia ada bentuk-bentuk melintang. Baik. Seterusnya. Okey. Murid-murid semua lihat di hadapan sini. Saya tunjukkan satu lagi garisan. Bentuk garisan ni bentuk apa pula ya? Cikgu boleh pilih, cikgu. Cikgu Tukiran nak pilih nak siapa, cikgu Tukiran? Okey, saya pilih Zahara, cikgu. Zahara. Okey. Zahara, apakah bentuk lukisan ini? Bentuk lukisan nak bentuk garisan ini. Garisan apa? Garisan menegak. Yeah, pandai betul. Zara, Zara pandai. Baik, kita betul tengok Tengok kita tengokkan apakah yang ditulis betul kat sini. Pandai. Garisan menegak. Baik, Zara, saya nak tanya sekali lagi. Di mana kita boleh jumpa garisan menegak ni di persekitaran awak?
Tiang lampu. Tiang lampu. Ya, pandai. Bagus. Selain daripada tiang lampu, pokok tumbuhan yang menegak, apa dia? Dia tak tahu dah cikgu. Okay. Cikgu boleh terangkan. Okay. Pokok kelapa. Pokok kelapa pun tegak seperti tiang lampu juga. Okey, seterusnya. Baik, seterusnya. Satu lagi bentuk yang kita boleh lihat. Ini garisan apa pula, murid-murid? Okay. Sazwan, boleh Sazwan bagi jawapan untuk garisan ini? Garisan putus. Yang ini adalah garisan putus. Yeah, betul. Sazwan, bagus. Baik, kita lihat ya. Lihat semula. Ada berapa kesemuanya cikgu? 10 ada ya? Ada 10. Saya rasa cikgu kena laju ke sikit. Kalau kita kesempatan masa nak terangkan. Baik, seterusnya. Okey, ini adalah garisan. Ini garisan apa dia? Beralun. Beralun cikgu, betul? Beralun, iya ke? Mari kita tengok dulu, betul. Macam menari-nari gitu. Macam tadi cikgu berkuda kepang ya? Betul lah. Macam saya berkuda kepang tadi kot. Menari, menari, nari, nari. Beralun jadinya. Baik, seterusnya. Ini garisan apa? Okey. Sazwan, ini garisan apa Sazwan? Aduh, zigzag. Garisan zigzag. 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 Macam contohnya siapa yang zigzag? Zigzag. Cikgu kau nak tanggal tu jauh sikit pada mic sebab takut dia berbunyi-bunyi pula cikgu. Kita boleh tengok betul tak? Cikgu tu kira boleh bantu untuk cabut dulu. Cabut yang di tangan. Okey. Ini adalah lukisan zigzag. Baiklah, seterusnya. Baik, seterusnya. Garisan apa ni? Ami boleh bagi jawapan Ami. Ami. Saya jawab boleh cikgu? Okey. Cuba Kak Eli jawab. Kak Eli. Garisan pusaran. Garisan pusaran. Pusaran tu biasa dekat kepala lembu dia. Pusaran. Tapi ni rasanya... Bapak cikgu kena mic nanti. Rasanya ni bukan macam pusaran ni. Bukan cikgu? Bukan. Pusar dia cuma dua tiga garis je. Okey. Ini adalah garisan melingkar. Ini dia garisan melingkar. Okay. Garisan melingkar ni kalau contoh dia biasanya ada di mana? Ubat nyamuk boleh cikgu? Ubat nyamuk? Ya. Ya, betul. Ubat nyamuk boleh. Ni? Takut cikgu. Ini ialah ular. Ular pun bentuk dia melengkar. Okey. Baik, yang ini pula. Macam kun je cikgu. Ini? Ya. Kun. Kun. Kak Eli, apa dia? Bentuk apa ni? Macam gunung. Segitiga. Segitiga eh? Segitiga. Betul ke? Saya rasa. Saya juga. Mungkin garisan berduri tak? Berduri ya? Alah cikgu. Betul lah. Macam berduri. Macam kalau berduri tu macam apa? Macam durilah. Macam durian kot. Durian ya. Tapi sebab sekarang ni musim durian di Muar belum jatuh, saya tak adalah durian hari ni ya. Baik, yang ini pula ya. Ini garisan macam rambut. Ini macam macam cacing je cikgu. Cacing? Ya. Cacing takkan ada bintik-bintik macam gini? Kalau bintik-bintik. Macam rantai tak cikgu? Rantai? Ya. Bintik-bintik? Mungkin. Tapi kita nak tengoklah juga ya. Mari kita tengok sama-sama. Ini adalah garisan titik-titik tak cikgu? Titik-titik ya? Ya cikgu Haruna. Ya betul lah. Ialah garisan titik-titik. Baik, apa contoh garisan titik-titik agaknya yang kita boleh... Macam cikgu tu kira cakap rantai. Rantai? Rantai mutiara ke? Yelah, saya bagi cikgu rantai. So, dia dah jawab yang betul. Baik cikgu, kita jaga SOP cikgu. SOP. Penjarah maaf. Allahuakbar. Saya terlupa rantai ni. Baik, seterusnya. Apakah garisan ini? Macam rambut je cikgu. Rambut Kak Eli. Itulah rambut Kak Eli cantik kan? Rambut Kak Eli panjang. Ni pendek-pendek je. Ini tak silap saya cikgu. Cuba kita tanya pada Padelan. Ini rumput ni. Okey Padelan, boleh bagi jawapan Padelan. Ini garisan apa? Buka mic dulu. Padelan. Dia macam rambut Padelan, macam rambut ni. Garisan. Lingkus. Tikus.
Okey, ni berus. Silap tu. Ini adalah garisan berbulu. Berbulu, eh? Garisan ni berbentuk bulu. Cikgu, Tukiran boleh tunjukkan contoh saja tak? Okey, contoh dia yang ini. Ah, betul? Itu ya, yeah, betul. Okey, kalau kita cuci kereta, biasanya kita gunakan apa? Kain kan? Kaili, kita gunakan kain yang berbulu. Ataupun, okay. Nah, ini pun dikira alatan yang berbulu. Okey. Alright, cikgu, kita nak sambung ke lukisan yang seterusnya, yang terakhir tu. Okey, yang terakhir, satu lagi. Baik, yang satu lagi, yang terakhir. Apakah bentuk garisan ini? Garisan matahari. Okay. Ya, betul kakak Ellie. Betul. Macam lah, ya, ya. Dia memang bentuk matahari. Tapi nama dia. Tu. Garisan sinaran. Sinaran. Itu nyanyi. Baik, inilah garisan berpancar. Dia khusus untuk benda yang bercahaya. Contoh seperti bintang. Tunjukkan cikgu Tukiran mana bintang tu. Ya, ini. Itu bintang hari raya nama dia. Bintang, bulan, percikan api, bunga api. Okey. Baik. Baik, cikgu. Sebelum kita ke pelajaran yang seterusnya, kita nak rehat sekejap. Boleh. Kita bagi adik-adik dia ambil nafas dulu. Dan minum air, tak boleh belum puasa. Tak boleh, jangan. Jadi kita berehat seketika, kita kembali selepas ini di Teroka, di Didik TV KPM. Bye. Didik TV KPM. KPM. Didik TV KPM. Kembali di Teroka di Didik TV KPM bersama Kak Eli Arifin kat sini. Dan sekarang ini kita masih lagi bersama dengan Cikgu Harun dan juga Cikgu Tukiran untuk subjek pendidikan seni visual dan pendidikan khas. Baik, Cikgu, kita belajar tentang lukisan dan garisan. Baik. Assalamualaikum. Ya, betul. Okey, sikit sambung, Cikgu. Ya, silakan. Baik. Assalamualaikum semua. Jadi kita sambung pelajaran kita pada hari ini. Baik, saya terangkan jenis-jenis garisan dan juga apa kaitannya dengan hasil kerja yang akan awak buat nanti. Baik. Di sini cikgu tunjukkan ini ialah garisan berpancar. Garisan berpancar ni ialah biasanya untuk matahari yang benda-benda yang bercahaya. Baik, kedua garisan beralun. Beralun ni kita boleh lihat di bumbung rumah ataupun ombak. Baik, garisan yang ini ialah garisan putus-putus. Ni biasanya ni di apa nama? Papan muka rumah ataupun lampu konon-kononnya lah ni. Konon lampu raya lah ni. Nak raya sekejap lagi. Baik, yang ini ialah garisan menegak. Garisan menegak khusus untuk tiang ni. Tiang. Tiang rumah. Baik, yang seterusnya garisan berbulu. Kita boleh lihat pada pokok-pokok yang rapat daun dia. Ataupun yang macam cikgu tunjukkan tadi. Pakaian-pakaian yang berbulu. Baik, seterusnya garisan titik-titik. Kalau di sini, awak boleh nampak ni ialah tanggam ataupun paku. Paku orang zaman dulu. Besar-besar. Sebab tu dia besar. On dulunya. Dia pakai tanggam kayu.
Baik, yang ini ialah garisan. Baik, Tim tak nampak. Cukup keras, alihkan sikit. Angkat je, Gu. Cabut. Baik, yang ini ialah garisan berduri. Garisan berduri, ya. Garisan berduri ni khusus untuk hujung-hujungnya tajam. Contoh macam di sini kita lihat rumput, rumput. Ataupun buah durian. Ini musim buah durian, ya. Baik, yang ini garisan berlengkar. Tolongkan kan? Baik, ialah garisan berlengkar ni untuk apa ni agak-agaknya ni? Dekat kayu. Apa benda ni? Kayu? Tunggul kayu. Tunggul kayu. Betul. Bukan. Salah. Ini ialah urat kayu. Kalau kayu tu tak ada. Okey. Baik, ini ialah urat kayu ataupun ubat nyamuk ataupun ular. Baik, yang ini seterusnya tadi garisan melintang. Kita tunjukkan di sini ialah papan rumah. Baik, seterusnya garisan zigzag. Ini corak pada atap atau rumah. Baik, ya. Okey, nampaknya sudah habis. Semua sudah selesai. Okey. Ada 10. Jadi keseluruhannya ada 10. Tak termasuk yang dah cikgu cabutkan tadi sebab tak cukup tempat dia. Dan keseluruhannya ada 10 garisan yang murid semua perlu tahu. Alright. Seterusnya cikgu. Okey, seterusnya saya akan terangkan media yang kita gunakan dalam lukisan. Okey, murid-murid semua, cuba kita perhatikan di sini. Okey, yang ini apa Sazwan? Yang ini adalah pensel warna, Sazwan. Yang ini adalah pensel warna. Okey. Yang ini adalah pensel yang biasa kita gunakan. Zara, yang ini apa nama dia, Zara? Yang ini, Zara? Marker pen. Ya, betul, Zara. Pandai, Zara. Okey, yang ini apa dia, Fadlan? Mama Fadlan, yang ini apa? Pen. Ya, betul. Okey, Muhammad Amir. Yang ini apa, Muhammad Amir? Muhammad Amir. Warna magic. Mana? Warna magic. Okey, magic warna. Ataupun magic color lah. Magic warna. Okey, yang akhir sekali. Zara, yang ini apa dia, Zara? Crayon. Ya, pandai Zara. Crayon. Jadi ini adalah bahan-bahan ataupun media kering yang kita akan yang akan kita gunakan dalam kerja kita pada hari ini. Jadi hari ini kita akan buat aktiviti, okay, melukis. Okay, jadi sebelum itu, apakah bahan yang kita gunakan untuk aktiviti kita pada pagi ini, okay, pada hari ini? Jadi saya akan pastikan murid-murid semua dah ada kertas putih. Okey, saya rasa pun Ellie atau meja Ellie pun dah ada kertas putih. Okey, Cikgu Arun pun ada kertas putih. Okey, kita akan gunakan pensel. Okey. Saya tak ada pensel aja, Bu. Oh, tak ada. Ellie akan gunakan pensel warna. Okey, Ellie akan gunakan pensel warna. Dan Cikgu Arun akan menggunakan pen. Okey. Ya Allah, tengok pensel warna tinggal zaman sekarang. Okey, ini adalah kertas putih. Jadi sebelum kita buat aktiviti, satu lagi alatan yang kita akan gunakan adalah pembaris. Okey. Okey, ini adalah pembaris. Okey, apa gunanya pembaris ni? Zara. Boleh Zara? Apa gunanya pembaris ni, Zara? Untuk buat apa, Zara? Zara? Pembaris gunanya apa? Membuat bingkai. Membuat bingkai. Boleh. Okey, pembaris ini adalah digunakan untuk membuat garisan nanti supaya ianya lurus. Okey, satu lagi. Fadlan, ni apa dia, Fadlan? Pemadam. Ya, betul. Ini adalah getah pemadam. Apa gunanya? Untuk memadam. Betul, baiklah. Cikgu Eli. Okey. Cikgu Eli ya hari ini. Saya dah cikgu dah hari ini. Alhamdulillah. Boleh. Okey. Jadi sebelum kita buat tapak tangan kita, kita akan buat dia punya bingkai. Pastikan awak gunakan pembaris ni, ambil bahagian tepi. Okey, buat bingkai. Buat bingkai dekat. Okey, buat bingkai.
Okey, murid-murid boleh juga melakukan aktiviti seperti mana yang yang saya terangkan ini. Okey, bingkai ni untuk apa cikgu? Bingkai ni supaya hasil kerja kita nanti tak lebih benar. Ya. Nanti nampak kemaslah. Nampak kemaslah ya, sebab ada frame. Jadi inilah bingkai yang saya telah hasilkan. Okey, bingkai ni merupakan kalau dalam lukisan dipanggil rupa apa? Rupa segi empat, betul ke? Ya, betul. Segi empat. Ya, segi empat. Okey. Kemudian, saya nak awak gunakan tangan. Okey. Kalau awak melukis menggunakan tangan kanan, letakkan tangan kiri awak di atas kertas lukisan, kertas putih. Okey. Kak Ellie boleh gunakan pensel warna pensel warna hitam. Saya guna pensel lah. Boleh. Okey. Okay. Saya nak awak perhatikan cara memegang pensel. Pegang pensel biar tegak seperti ini. Okey? Tegak ya. Zara boleh? Lan? Boleh? Ame? Okay, boleh. Mana pensel Ame? Okey? Okey dah bersedia tu. Okey, okay, sedia ya. Kita buat. Satu, dua, mula. Okey, kalau kita perhatikan jari kita ini ada 5, betul tak? Okey, apa yang apa nama jari-jari kita ini? Okey, kita ada. Okey, saya dah siap. Saya dah dapat saya punya rupa tangan saya. Okay, saya rupa pun dah siap, cikgu. Akak Ellie dah siap? Alhamdulillah, cantik. Okey, Juharun? Saya dah siap. Cik Harun dia buat dulu. Cepatnya. Saya tangan dia besar. Saya nak tunjuk tangan saya yang besar. Okey. Okey, kita lihat tangan kita. Kita ada jari apa ni? Ibu jari. Ibu jari. Kita ada. Jari telunjuk. Zara, yang tengah-tengah ni apa nama dia, Zara? Jari telunjuk. Zara, yang tengah ni jari apa, Zara? Jari hantu. Pandai, betul. Okey, Lan. Sebelah jari hantu dengan jari kelengking. Jari nak pergi nak buat kerja kahwin. Jari apa? Ini dia, apa dia? Jari manis. Pandai, Lan. Okey, yang akhir sekali, yang paling kecil ni macam si Ame. Apa nama jari ni Ame? Jari. Jari? Ke? Saya dah sebut dah tadi Ame. Jari keling. Kelingking. Okey, seterusnya kita akan buat aktiviti kita menggunakan dua sahaja garisan, iaitu garisan lurus ataupun melintang, kemudian dengan garisan beralun. Satu alun pun tak apa. Okey, saya akan tunjuk. Pegang pensel seperti ini. Okey, menegak. Kita bila garisan pensel kita bertemu dengan garisan jari, kita buat garisan melengkung. Okey, ataupun garisan balun. Okey, saya akan tunjuk dua ni. Nanti saya akan paparkan dekat layar TV, layar kamera. Okey, kita boleh mulakan daripada atas ya. Supaya nanti baju kita tidak kotor. Okey, garisan melintang, lepas tu garisan beralun, garisan melintang, garisan beralun dan terusnya garisan melintang. Okey, kita lihat pada yang ini. Okey, kita bila garisan berada pada permukaan meja ataupun yang tiada jari, kita buat garisan melintang melintang. Kemudian kita gunakan bila terkena pada garisan jari, kita buat dia melengkung ataupun beralun. Okey, kita buat beralun. Kemudian di ruang kosong itu kita buat garisan bintang semula. Kemudian garisan beralun, garisan bintang, garisan beralun dan seterusnya sampailah ujung kepada bingkai kita tadi. Okay. Jadi proses ini kita lakukan, kita ulang berkali-kali sehinggalah penuh hasil kerja kita, okey? Sambil kita buat, kita boleh menyanyi Kita boleh nyanyi supaya kita ni rasa gembira. Gembira nak buat. Sebenarnya dalam seni ni dia ada muzik supaya kita tidak merasa bosan. Okey, cikgu.
Sementara kita tengok murid-murid dalam talian kita buat kerja lukisan ni dan juga kita selesaikan hasil kerja lukisan ni. Yeah. Kita rehat sekejap boleh, cikgu? Boleh. Okay, kita berehat sebentar. Kita kembali selepas ini di Teroka Didik TV KPM. Didik TV KPM. TV KPM. Kembali di Teroka di Didik TV KPM. Ini hasilnya yang Kak Ellie dah buat untuk subjek kita hari ini, iaitu pendidikan khas, pendidikan seni visual, lukisan dan garisan tahun 6 tahap 2. Ya, okey, sekarang ini pandai cikgu Ellie, wah cantik. Dalam masa sekejap dia dah cantik dia laju punya hasil kerja. Ini mesti SPM dapat A1 ni. A1 sangat. Okey, cikgu punya hasil pula. Ini hasil kerja saya. Okey, wow. Nampak? Ini adalah tangan saya. Ini hasil saya daripada pen. Wah, cikgu, dia nampak jadi ilusi eh. Ha, dia nampak lebih tajam. Walaupun kita guna garisan melintang dan melengkung sahaja. Okey. Baik, cikgu. Seterusnya apa yang perlu kita lakukan? Biasanya kalau kita menghasilkan lukisan ataupun apa-apa karya, kita akan bingkaikan. Jadi hari ini saya akan menunjukkan kepada murid-murid bagaimana kita nak mencantikkan lagi hasil kerja kita. Jadi di sini saya menggunakan barang terbuang, iaitu daripada kotak. Ini Ellie, kotak. Bila kita siap tu kotak tu, kita akan dapat macam ni. Ini tu murid-murid tunjuk pun hasil mereka, cikgu. Ya. Kesian. Okey, Zara. Zara boleh tunjuk hasil kerja Zara? Ramai-ramai pun tunjuk boleh. Semua ramai-ramai tunjuk. Umar Fadlan, Umar Amir. Semua angkat. Semua angkat. Alhamdulillah. Pandai. Semua boleh buat. Cantik Syazwan punya. Syazwan berwarna-warni. Baiklah, cikgu, seterusnya. Jadi hasil kerja awak yang murid-murid yang hasilkan tadi. Lepas ini nanti bila saya dah tunjuk cara membuat bingkai, saya harap anda murid-murid semua dapat membingkai ataupun membuat frame hasil kerja murid-murid semua. Jadi saya punya. Muat ini tak, cikgu? Terima kasih. Ini cikgu Harun. Buat dulu. Lepas tu kita tampal, cikgu. Dekat lukisan kita, cikgu. Ya. Boleh tampal dekat kertas lukisan kita. Ya Allah, kuku pendek. Tak terkopik. Boleh. Kuku dulu juga. Dia terkeluar sikit daripada bentuk azali dia ni, tapi tak apa. Cikgu, ya, bingkai-bingkai ini dihasilkan oleh siapa ni, cikgu? Di mana saya telah mengajar mereka membuat bingkai. Ini adalah salah satu daripada contoh murid saya lah. Ini adalah menggunakan kertas surat khabar yang dilipat. Lepas tu diwarnakan. Ya. Kreatif. Yang lukisan tergantung ni semua daripada siapa, cikgu? Yang tergantung yang ada banyak daripada hasil-hasil kerja murid-murid kita lah. Yang depan ni. Yang inilah semua ni. Yang ini pun hasil ni, di mana garisan boleh dijadikan hiasan untuk tempat ataupun tin. Tempat kita meletakkan apa? Pensel kan? Stationery lah. Yang cikgu punya? Saya tunjukkan hasil kerja saya. Yang ini. Ini adalah hasil kerja saya yang telah saya bingkaikan. Yang cikgu punya menggunakan kotak. Kotak yang dan kita dah diwarnakan hitam. Yang cikgu Harun punya? Saya gunakan sama juga seperti cikgu. Ini surat khabar. Surat khabar macam saya lah. Macam Kak Elim punya. Dan diwarnakan. Diwarnakan dan dibarnis. Baiklah, cikgu. Ini adalah itu. Cikgu, mungkin kita ada 3 minit lagi untuk kita cerita lanjut tentang subjek kita hari ini. Apa yang cikgu nak kongsikan? Kalau sempat nak cerita yang hujung ke? Boleh, cikgu? Boleh. Selaju yang mungkin. Cikgu, boleh? Kesian, cikgu. Belum puasa. Minta maaf yang cikgu, Tak apa. Silakan. Apa yang cikgu boleh ungkapkan? Ini murid-murid semua kita lihat sini. Ini ialah hasil-hasil kerja menggunakan media-media ni.
Ya, yang ini daripada pensel, media daripada pensel, yang tengah ni media daripada pensel warna dan ini ialah media daripada pen. Baik. Kalau kita lihat kat sini, cuba murid fikir apa dia benda alah ni ya? Akar ni. Kenapa jadi macam gini? Lukisan beralun ke? Bukan. Atau lukisan melengkung? Dia sama juga teknik macam kita buat jari tadi. Okey. Tinggal lagi ini lebih halus dan lebih ketelitian dia. Lebih terperinci. Lebih terperinci. Baik, yang ini pula ialah hasil kartun daripada pelukis Sukun. Sukun ni siapa ya agak-agaknya? Pelukis lah. Yang famous. Sukun ni adik saya. Oh, ya ke? Ya. Oh. Pelukis kartun ya. Pandai dia. Baik, ini daripada hasil murid juga. Tong sampah. Ini tong sampah, tin atau sebagainya lah. Okay. Baik, yang ini ialah buah apa ni? Buah rambutan. Buah rambutan. Kalau bulat. Kak Ellie kata buah rambutan, betul lah tu. Buah rambutan ni. Dia berbulu mana, halus. Mana tercapai dia punya apa the message dia. Baik, ya, ini jalinan eh. Jalinan menjadi corak daripada garisan. Garisan melengkung anyaman eh. Anyaman lah. Jadi bentuk seperti anyaman. Alright. Okey, terima kasih. Cikgu Mai kembali ke meja. Okey, tapi cantik semua tulisan tu, lukisan tu daripada ada daripada pelajar-pelajar sendiri, murid-murid sendiri. Ya, sama. Baik, cikgu. Apa yang kita belajar pada hari ini? Apa yang cikgu boleh rumuskan secara keseluruhan, cikgu? Okey, jadi secara keseluruhannya pada kita dapat bahawa melukis ini adalah satu yang menyeronokkan. Okey, yang menggembirakan, ya. Jadi kita bila kita untuk menyurah apa mengeluarkan kita punya perasaan kita, kita boleh emosi kita ke apa kita boleh buat di atas kertas lukisan. Okey, contohnya kita yang buat mudah-mudah, contohnya hari ini kita buat satu tapi kita boleh pelbagaikan, ya. Saya nak beri itu juga sebenarnya dengan cara melukis ini bila kita dah mahir kemudian kita akan boleh menjadikan satu pendapatan kita. Contohnya seperti mana gambar kartun Sukun tadi tu kan. Jadi itulah yang daripada saya. Cikgu Harun boleh sepatah dua kata sedikit sebelum kita nak tutup. Baik, murid-murid semua, saya ringkasnya kesimpulannya lah. Macam yang Cikgu Tukaran cakap tadi, rajin-rajinlah kita melukis. Praktis setiap hari supaya menjadi sesuatu yang berguna untuk diri kita sendiri dan dijadikan satu hasil pendapatan. Contoh macam pelukis kartun ni. Sukun ni. Okey. Okey, cikgu dah ke? Itu saja. Terima kasih banyak-banyak cikgu Tukiran, cikgu Harun, juga murid-murid dari Sekolah Kebangsaan Orang Kaya. Orang Kaya Ali Johor. Dan sehingga kita jumpa lagi di Teroka di Didik TV KPM. Lama-lama ya, Adik. Lama-lama pakai kamera. Terima kasih semua.